Pintu akan ditutup. Sila awasi jarak anda. Doors are closing. Please stand clear. KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir tren ini adalah stesen Butterworth. Stesen berikutnya, Bandar Tasik Selatan. KTM Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Butterworth. Next station, Bandar Tasik Selatan.